Ansingan Ali. Dorang empat. Ansingan Hai, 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 Lega itu pokoknya itu gua. Ayo. Kurang udah aku sini. Ayo panganan, bahan. Ini apa nak? Cuci buat dekat ada tempat tu. Satura. Gemek ki gua panggil ana ci. Oh no, I guess kan nak kan. Ada untuk bahai. Harus pakai ni ya, loh, betul? Mama? Ayah gisa? Gari gini, rengah gari gini. Kamu kerja? Hayır. Jai madam. Aduh ya bu, ya ramai ini bingung. Hai mari, madam. Ya, nak ada. Yang kita anak cecok ini pun acam. Hai, di bawah sini, di sini.
Ya, agree ke, Pak? Ansing kan tali. Lorang pas. Ansingan Korea. Yang bikin job dan lupa hati. Buat yang bikin job. Santai sebut penyerang buat yang bikin job. Yang pengen gua tik.
올바리오니 다우치가 녹탕 당원날이 양쁘겐 내나 고아티 두나이랑 오늘 양하대치가 이거 풀나 그자랑고 삽조아니면 올바리오니에서 이빠이죠. 방불시랑 나사 잔차이죠. 이콜렌이거든. 강도가 언디스도 사람 사사 안생하 마 바부랑 안생하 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 Hai, nara baru gak tuh gen? Hei. Hai. Tangsongtaonan sok bagus jok. Hari-hari kita sok bagus jah.